bagi saya kerimau memang berkesan. Babi ni kira memang berkesan lah. Dia kira tak masuk lah dalam kebun. Aku pakai botol eh. Botol minyak. Botol minyak 5 kilo tu. Bagi aku lah. Aku dah rasa lah. Kawan aku, apa nama ni? Dia tak seluk macam ni? Tak. Dia bau pun tak boleh. Bau lari. Ini dah cara Cik Rosli buat. Dia pakai tingkap macam ni. Air pun tak masuk. Dia bubur span dalam ni. Dia tuang je. Lepas tu, dia tuang setutup krimo kat ni. Tapi dia tak payah bancuh. Dia tuang je. Tuang dalam ni. Tak apa. Dia kena kat luar tu, kita dia serap masuk kat dalam span tu. Tapi kalau span baru, dia tak upah serap. Kena bagi basah dulu. Ini tanya satu soalan. Berapa hasil? Rasanya lah. Yang kali ni? Rasanya lah. Lebih daripada dulu ke apa? RM20,000 RM25,000 pun dah satu buah banyak. Harga pun ada. RM20,000 dah 2-3 tempat. Puas hati lah dengan kerma, Cik Rosli. Ya, memang puas hati. Okey, Cik Rosli. Terima kasih.